JB! Ambil kerja, ambil. Tepi. Good, ambil. Good. Now, pass, Mat. Dari tempat kecil. Turun balik. Dia angkat kayu, dia angkat bola apa? Sekali lagi diingatkan untuk diminta kepada pasukan Arab Pernuh. Wah kecil. Bahan makanan tengah hari anda di kemah urus. Caplos. Kecil naik, caplos naik, Mamat naik. Alamak. Pandang bola. Tengok bola. Masuk. Hai. Oh. Oh, ball. Caplos masuk. Perlawanan ke-26 kategori perempuan iaitu pasukan SK TK Girls dan juga pasukan SK Hongbon Batu Pahat untuk berada di pintu padang B. Manakala bagi kategori lelaki pasukan bagi perlawanan ke-26 iaitu pasukan Amin masuk. Dan juga pasukan SK Dr. Azik. Azik, warm up. Di pintu padang A. Azik, warm up cepat. No. Cantik. Okay, good. Pergi, Epi. Oh! Go lah, go. Masih ni. Masuk, Amir, masuk! Come on lah. Jaga sini. Zik, sini. Baik. Buntat, tak tahu pukul ke? Tapi dia pernah ada lho, Amir. Naik atas. Oi, itu tak jadi semua ni. Come on. Daniel support lah Daniel. Azik, ambil seorang. Tak baik lah bentuk. Sekali lagi diharapkan. Bagilah ni, Mamat tadi. Perlawanan ke-26 iaitu pasukan SK TK Girls dan juga SK Konvan Batu Pahat untuk berada di pintu padang B sekarang juga bagi perlawanan. Siapa yang bagi? Umar minta. Go Mamat, go. Bola dulu. Ambil dua. Kiri, kanan. Ceplos tu. Bahasa ke tengah lagi ni, ha? Kau tak faham bahasa ke? Tepilah. Lazik. Yes. Hai, Lazik. Pagi. No, kontrol. Habis. Banyak sangat. Dah penat. Tahan. Mamat dulu. Bola dulu, Mat. Daniel support Daniel. Isyap balik.
Okay, go, Abi, go. Abi. Go, Abi. Mamat, masuk, Abi. Kepada pengurus MPK. Yes. Okay, baik. Hai, hai. Pasukan anda mohon berada di tepi padang pi sekarang. Gila, pergi. Masuk, masuk, masuk. Keeper angle. Go. Mamat, jangan Mamat. Aduh. Good Mamat. Skor, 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 come on, skor, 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 skor. Baik, Matt, tak ada orang tu. Leg shot lah. Shot lah. Shot lah tu. Baby, baby, skor, baby, skor, baby, skor, baby, skor, baby, skor, baby. Mamat, mamat, mamat. Paham dalam lah. Apa Daniel? Go. Shot. Yes. Luar line, Muntad. Luar di, luar di. Muntad, luar line. Stop luar line. Jangan geram, Muntad. Nombor 4 siapa, Mamat? Kita bersedia perlawanan ke-27. Pasukan Sri Kandi Hei. Turun balik, turun balik, turun balik. KSG 3K di tepi padang B bagi kategori perempuan. Dia dah stop luar di, dia tak mati tau, dia masuk dalam. Dia dah, dia terus hit. Play, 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 play. Play, just play. Main, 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 main lah. Passing lah, passing. Faham lah. Happy, tunggu dalam wey. Pam, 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 pam. Betul. Jangan main tak jadilah ni. Hapsak kamu, kamu, kamu. Jadi macam okey. Takutlah ni. Kamu, kamu, skor, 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 kamu, skor, skor. Kamu, Epi! Kamu, Epi, skor, skor. Kamu, Epi, skor, skor. Pas Jablos, cepat. Bagi Jablos! Kamu asing lah. No, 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 no. Go! No. Go! Eh, go lah! Go! Jablos, Jablos! Go, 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 Mamat. Jablos sana. Yes, good yes, ball. Nice. Tolong dia. Nice. Jablos! Lepas, Jablos! Pasir happy ni. Lari balik lah, lari balik. Bagus, bagus, Mamat. Okay, baik, Mamat. Happy sana. Lepas, tak apa. Ambil bola cepat. Okey, okey, halak, halak. Kita boleh, kita boleh. Lagi satu gol. Come on, JB. Tapi ni orang ni. Lagi shot bukan lagi dia. Payung, payung dia. Wei, hey, tengok bola. Baik, go! Pemain ke-27. Bagi go! Dari lelaki. Yes! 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 Go, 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 go! Tahan! Good! Nice one, Lutan! Aziz, come on! Good! Go, Aziz! Ahmad, go! Now, pass! Yang sedang berlangsung di padang kategori perlawanan perempuan, iaitu perlawanan yang ke-26. Sabar, tak apa. Pandang bola, pandang bola! Aziz, turun! Okey, okey, 20 saat. Tahan, tahan!
tahan Buntan lagi. Buntan. Oh. Yes. Salam cakap thank you. Mohon perhatian, perlawanan tekuk ke-27 kategori lelaki. Pasukan SKSC Titan dan SKSC Boys berada di pintu.